Abihi dia anak kepada Sufian lah kan. Tapi mak dia tak diketahui. Mak dia tak diketahui. Kata dia anak pada pelacur lah. Jadi orang panggil Ziyad bin Abi. Jaga rasa. Dia tak mau, dia tak mau sebut nama bapa Abu Sufian, Ziyad bin Abi Sufian kan. Jadi orang panggil semua dia Ziyad bin Abi. Dia anak pandai ni. Tapi seronok lah. Kalau kita baca dalam adab jahili dia seronok lah. Dia baca banyak benda-benda yang kita panggil yang pelik-pelik lah. Muhalhil, Amr bin Kulsum. Yang tu geng-geng zaman-zaman raja-raja zaman jahili lah. Dia orang ni memerintah zaman Ghassan. Ada banyak-banyak benda lah, banyak benda yang menarik. Dia tengok PL dia orang. Kalau macam Emir Al-Qais, itu lincah pula. Bangai macam-macam lah bangai ni. Mereka guys, Syahir Majin. Majin tak tahu mana. Okay, dah apa tadi kita akan macam mana boleh gantung kat Kaabah pula tu. Dulu biasanya penuh bahala membunuh kan itu kan. Mu'alaqat ke turas ke kan? Ha? Mu'alaqat tu kira turas ke? Kira turas lah. Mu'alaqat. Kira yang paling lama yang kita boleh sempat rekod daripada kalam jahili adalah Imran Qais lah. Sebab dia 150 tahun sebelum hijrah. Yang tu sempat direkod, maksudnya yang lain tu maksudnya dinukilkan secara umum lah. Tapi disebabkan yang Ibn Qais lagi apa Tarfah, kemudian apa Antarah, kesemua-semua tu sebab pun dinukil mutawatir sebab masyhur. Sebab tokoh masyhur. Walaupun banyak riwayat-riwayat yang lain lah. Tapi memang elok lah, memang kena hafal dia bunyi syair-syair tu supaya kita boleh jadi orang sastrawan Arab. Kita lihat ya. Minum dulu. Kita nanti. Fendi smart.